Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, hari ini King Sidiki akan berkongsi kepada sahabat-sahabat semua tentang resepi kelajuan bertajuk cara kira saiz carburetor yang betul ikut saiz blok. Oke, jom King Sidiki tunjukkan. Oke, apabila kita salah pilih saiz carburetor, maka kesan dia seperti inilah. Hancur habis enjin. Yang paling penting, kena setting manjet pilot dengan betul. Kalau untuk injection pula, kena pilih throttle body dengan betul. Okey, jom tengok video sampai habis. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir! Jangan lupa nyalakan locengnya. Okey, yang King sedikit tunjukkan, ini adalah cara kira untuk motor 4-stroke 2 valve. Okey? Motor 4-stroke 2 valve. 2 valve lah. Contoh, motor 8-5. Motor apa lagi? 3. Motor C70, motor Wave 125. Okey, jadi ini semua motor yang pakai 2 valve lah. Ni contoh dia lah kan. Yang motor 4 stroke pakai 2 valve. Jadi kita nak mendapatkan EFI top speed yang padu kan, motor Chris top speed yang padu dan seterusnya, kiraan dia cukup mudah. Kita kira size piston, piston contoh, contoh kita jadi bagi size piston, piston size 56. Okey, piston size 56 bahagi 2. Okey, bahagi 2 akan dapat saiz carburetor yang ideal, yang sedap untuk main top speed highway kan, bagi enjin kita tahan, adalah saiz 28 mm. Okey, untuk menjadikan motor tuan puan lebih stabil, lebih sejuk enjin di high RPM dan low RPM, jadi untuk contoh kiraan untuk 56 bahagi dengan 2 dapat saiz carburetor. Okey, tak kisah lah. Kalau tuan puan nak kira untuk piston 57 pun boleh, 53 pun boleh kan. 53 pun boleh, 60 pun boleh. Jadi kiraan dia seperti itu. Ni contoh eh. Ni contoh untuk piston 56. Kalau tuan puan pakai piston 57, bahagianlah dengan 2. Kalau tuan puan pakai piston EFI 53, tuan puan bahagilah 2, nanti dapat saiz carburetor yang King Sediti kirakan ni. King Sediti bagi contoh blok, kalau contoh tuan puan pakai blok saiz piston 56 bahagi 2 dapat 28 mm. Jadi apabila sahabat-sahabat semua buat kiraan dengan betul, maka top speed motor tuan puan akan lebih laju dan padu. Dia akan memberi kuasa yang sangat ekstrim lah, sangat kuat. Jadi kita mesti memberikan saiz carburetor dan jangan lupa setting minjet pilot dengan betul. Kalau kita dah pilih saiz carburetor yang betul, 28 mm, lepas ni buat kiraan untuk piston 56. Jadi minyak dia. Jadi kalau nak tengok cara setting minjet pilot untuk piston saiz 56, boleh tengok ah resepi King Sediti. Kan? Boleh tengok tekan logo cahaya di atas star di bawah. Cari ah resepi untuk motor-motor yang tuan puan pakai. Jika tak ada, boleh komen lah nanti ya. Okey. Okey, jadi ini adalah cara kira dia lah. Cara kira untuk motor 2 valve carburetor eh. Okey. Yang ni adalah cara kira carburetor. Okey, cara kira untuk
sistem yang pakai carburetor. Jadi ni akhirnya dia piston bahagi dua akan dapat saiz tuan-puan. Okey, boleh praktis terus. Pergi kat kalkulator, keluar daripada YouTube ni. Selepas habis video ke boleh juga. Keluar daripada YouTube ni, lepas tu tekan kalkulator kira. Saiz piston tuan-puan pakai contoh berapa? Contoh 56 bahagi 2, dapat 28. Contoh pakai 53. Bahagi 2 nanti dapatlah dalam 26. Kira cepat. Kira. Nanti bagi kat ruang komen. Berapa tuan puan punya dapat saiz carburetor? Tulis di ruang komen. King CDT nak tengok. Power tak power kan. Tak kisah saiz apa pun. Komen je bawah. King CDT nak tengok. Sahabat-sahabat semua punya saiz carburetor. Kan? Cun tak cun kan? Kira cun ke cun? Kan? Okey, sekarang setakat ini sajalah perkongsian King CDT tentang resepi kelajuan cara kira carburetor yang betul mengikut saiz blok piston. Sahabat-sahabat semua, jadi faham ke faham? Okey, King CDT rasa sahabat-sahabat semua ni pandai, mudah faham. Jadi jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Jika belum subscribe, tekan subscribe sekarang. Subscribe itu gratis bos. Okey, jadi apabila sahabat dah subscribe, boleh like, boleh komen di bawah. Dan jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu apa? Cikgu Pendidikan Kelajuan.